Assalamualaikum dan salam Tema 2. Hari ini, 27 Februari 2018, saya, Ahya Humaira dari Aksara TV PSS, Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Mahmud 2, Besut Terengganu, akan membuat liputan pertandingan Robotik Lego Education Top of War peringkat antarabangsa tahun 2018. Sambutan Hari Wilayah bertempat di Dewan Melawati dan Dewan Seri Intan Siantan, Perbadanan Putrajaya. Kategori sekolah menengah atas terdapat 175 buah sekolah. Jumlah pasukan yang menyertai pertandingan robotik ini adalah sebanyak 490 pasukan. Selain itu, kategori bagi sekolah rendah pula adalah sebanyak 170 buah sekolah dan mempunyai 581 pasukan. Manakala bagi sekolah menengah rendah pula, terdapat lebih kurang 146 sekolah dan 379 pasukan. Hi! Today, we are here with one of the Thailand team in this robotics competition. Please introduce yourself. My name is Ekasit Akhara Soksiri, come from Thailand. And this is Bobby. And Jiao Nai is the team from Thailand to come here for the robotic competition. The most important thing he feels, the competition is very important, but they can cooperate and then they can celebrate each other. They can feel the encouraging each other and they can support each other. It's almost the interesting thing. Yes, thank you. Thank you very much. Thank you. Sukan saya yang saya ada daripada Jabatan Pendidikan Wilayah Kesekolahan Putrajaya, daripada Kementerian Wilayah, daripada Biro Pendidikan UMNO, lepas tu Uni KL dan juga Uni Mai, dan paling penting daripada SAS Bagi Holding Berhad. Saya, Ahya Humaira, melaporkan dari Perbadanan Putrajaya untuk Awani Junior, Astro Awani, Berita Segenap Dimensi.